Dinord like Milchstrasse, 1920. 1873-1960. Pannekoek. 1897 Popular Astronomy. 2. 3. Lavoie-Lacty 1921. House of Worth, Source. 4. Lorraine J. Daston Peter Gallison. 5. 1873. 1897. SPD. 6. 1917, 1938. 7. 8. 1921. 9. 1951. Vladislav T. Benda. 1918. Pannekoek's Dinord-like Milchstrasse, 1920, Cornelis Easton Otto Bodicker Julius Schmidt. Pannekoek. Die Südliche Milchstrasse, 1928. 1912. 1944. 12. 13. 1909. 14. 15. 16. 1912. 17. 18. Alex Sujung Kim Pang Empire and the Sun. 19. 1926. 20. 21.